Assalamualaikum. Okey, saya Siki Yusof. Okey, kali ni Siki ada kesempatan sikit untuk menceritakan tentang untuk kereta persona untuk kereta persona yang ada masalah. Kita buat sebuah ejen handbrake, dalam tempoh seminggu handbrake tu akan jadi tinggi balik. Okey, so bersama saya dengan Acik ni, senyum elok cantik kan. Okey, sebelum tu kalau korang ada kesempatan untuk subscribe Siki punya channel, minta tolong subscribe supaya korang tak terlepas video yang akan datang. Macam ada lirik guys. Okey. Okey, nampak eh? Right, cun eh? Okey, kerja pakai kasut dalam kali eh? Okey. Mai dekat. Okey, Acik. Di sini, di sini. Nampak di sini, tengah, tengah, tengah. Nampak eh? Nampak eh? Okey, nampak lagi. Okey. Macam contoh kereta Acik ni, dia dah buat sebuah hijaz, betul? Ya. Sebelum, berapa kali dah? Dah berapa kali. Dah ingat. Banyak kali dah sebab banyak kali dah. Okey, dah banyak kali pergi, nak pergi inspection kan? Ya. So, dalam tempoh berapa hari je ataupun seminggu dua ke, betul handbrake tu tinggi balik? Kira-kira macam tu lah. Lebih kurang macam lebih tu kurang kan? Lah. Mula-mula, mula-mula cantik kan? Mula-mula cantik. Betul, lama dia tinggi balik kan? Kira-kira lebih kurang seminggu lah. Maknanya tak tahu jalan penyelesaian macam mana? Tak tahu. Pergi-pergi tempat lain macam tu juga. Okey. So, cerita bengkel lain ke apa tu tolak tepi dulu. Ha. Kita nak selesaikan masalah untuk kita Acik ni. Okey. Ya, ada takut saya ada. Ha? Kira naik bukit. Ha. Kira naik bukit tau. Ha. Kita tarik brek, dia turun juga. Ke belakang kereta? Ke belakang. Ya Allah. Okey. Yang pertama eh. Okey. Ni barang-barang dia eh. Okey, ni barang-barang dia. Benda part ni memang ada jual. Dia complete set. Asalnya dulu, dia jual benda ni sahaja. Dulu asal benda ni mahal je. Asal dia. Tapi sekarang dah kelama kelamaan, bila ramai orang tahu dah function benda ni semua, benda ni akan jadi murah. Okey? Ya. Benda ni. Okey, sekarang ni dia jual one set semua. Bila datang one set, kita akan tukar semua sekali. Okey, faham eh? Okey, so sekarang ni, Siki buka dulu. Player tadi, player, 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 player. Player, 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 player tadi, player tadi. Ambil player, player. Ambil player dulu, Siki nak buka kejap eh. Supaya Acik faham. Walaupun Acik tak tahu buat, betul? Ya, ke Acik tahu buat? Tak tahu. Tak tahu, tak tahu tengok je lah. Okey, so kita buka sekejap eh. Okey. Dia, kita bagi orang faham je Acik eh. Faham, bukan nak cakap yang Siki pandai buka pasang benda ni. Okey, Siki pun baru start belajar buka benda ni sebenarnya. Okey, dah terbarai dah pun. So, benda boleh tarik macam ni, boleh keluar. Okey. Benda yang Acik rosak tu benda ni. Okey, man. Cuba tunjuk dekat, man. Benda ni yang rosak. Okey. So, sekarang ni Siki buka dulu. Sebab bila korang faham benda ni, tak ada lah kerja banyak kali. Kenapa handbrake tinggi, lepas adjust tinggi, lepas adjust tinggi, betul? Betul. Ha, buat je sekali macam ni. Benda pun ada jual. Kalau benda tak ada jual, lain lah. Betul? Ya. Okey, benda ni. Okey, benda ni. Aham, benda ni. Siki buka, belah sini tak ada. Belah sana pun tak ada. Okey? Bila tak lengkap macam ni, Siki nak pasang balik, rasa serba salah. Sebab Siki dah tahu dah, bila Siki tak pasang lengkap dengan komponen yang ada dekat sini, menyebabkan owner ni akan rasa tak puas. Tak puas hati. Tak puas hati. Tak puas hati. Ha. Sampai tak ada jawapan. Tak ada. Orang kata soalan dan tak ada jawapan. So, macam sikit-sikit bagi tahu benda ni masalah. Okey, kita tengok dekat-dekat, man. Cuba tengok dekat-dekat, man. Benda yang tak lengkap kat sini. Cuba tengok benda apa yang tak lengkap, eh. Ni belah yang ni sebelah sini je. Kita ambil yang belah dia. Ni mungkin sebelah kiri ni. Dari tulis left, dari tulis right. So, ni belah sana. Okey, ni belah sini. Okey, cuba tengok benda apa yang tak cukup. Tengok betul. Okey, nampak. Tengok belah sini pula. Nampak? Belah sini. Nampak? Ya, ya. Okey. Apa yang tak cukup? Yang tak cukup sebenarnya benda ni. Ni auto adjust ni. Benda ni.
Benda ni tak ada. Benda ni tak ada, nampak? Selalunya keganasan waktu adjust benda ni. Cuba tengok gigi ni betul-betul. Hancur ni gigi ni. Hancur gigi ni. Boleh keluar, boleh cabut. Ni tempat adjust ni. Hancur gigi. Cuba tengok betul. Hancur kan? Macam mana boleh hancur? Dia sebenarnya cara adjust salah. Bukan nak ajar. Bila klip kecil ni tak ada, menyebabkan isu acik cakap tadi lah. Dia tak lock. Sepatutnya dia lock. Benda ni akan lock di mana skru ni tak akan boleh ke dalam balik. Ya, ya. Bila ke dalam, handbrake akan jadi tinggi balik. Tak selesai masalah dia. Contoh macam ni, Siki buat satu pemasangan supaya korang lebih faham tentang benda-benda macam ni. Bukan nak ajar. Siki pun tak pandai. Siki pun baru belajar ni sebenarnya ni. Baru masuk kelas. Mana? Kelas. Kelas apa? Kelas rendah. Kelas rendah. Okey, so kita tengok sekarang ni pam untuk kita acik sebelah sana ada masalah bocor, betul? Ya, sebelah sini tak ada masalah bocor, kita check pam tak jam. So bila tak bocor, tak jam, kita tak perlu tukar. Faham? Ya. Senang je, tak payah pening kepala. So macam brake shoe ni, dia masih tebal dan masih orang kata cantik. Okey, dia tak ada isu apa pun untuk kita tukar. So kita tak perlu tukar pun. Kita cuma ambil part-part benda ni saja. Jom tengok man, macam ni cuba pasang man. Ah, sudah suruh pasang. Okey, kita barai kat sini. Ya. Tak tahu betul tak betul lah. Eh. Kita tengok eh. Ni buat hal. Huh? Saya pernah trauma sekali tau. Mundur belakang, perempuan belakang mukit je. Ah. Ah. Oi, kucing, apa cik? Ah. Tarik brek. Okey, so tengok mai eh. Kita baru nak belajar pasang ni sebenarnya. Tak tahu boleh pasang ke tak. Kita cubalah acik kan. Yeah. Kalau saya tak boleh pasang, acik tolong pasangkan eh. Ya, yeah, ya. Yeah. Boleh? Boleh? Yeah, boleh. Okey, ni kabel handbrake tau. Kabel handbrake daripada depan. Ah, nanti kita buat cara-cara ejar dan sebagainya lah. Okey, cun eh. Kita masuk je. Cun-cun dulu. Lepas tu, main. Okey, lepas tu korang boleh lock dia. Kalau dia ada yang baru, kita ambil yang baru lah. Alam-alam baru dah sampai. Lock. Ya. Spring dia. Dan ada satu dia punya key dia. Untuk lock dia punya pin lah. So, tengoklah boleh pasang ke tak ni. Cik, kalau tadi tak boleh pasang, cik tolong pasang aje. Ah, kita boleh pasang. Boleh eh? Boleh. Boleh jimat sikit kos. Boleh jimat sikit kos kan? Okey, so klik dah masuk. Dah settle belah sini. Okey, kabel dah pasang tadi, betul? Betul. Lepas tu, korang boleh pasang yang ni pula. Yang ni pun boleh pasang dulu. Okey. So, ni sebelah sini. Okey, yang ni kena teliti sikit eh. Yang ni kena teliti. Pastikan lock ni, dia duduk macam ni. Haa, selalunya benda ni tercabut. Dia boleh pindah randah tau benda tu. Mana benda ni? Nah, yang rosak ni. Dia boleh pindah randah macam ni. Okey ni. Bila dia... Asalnya duduk bawah ni. Man, dia asal duduk bawah ni. Okey, klik dia tak ada. Lepas tu benda ni boleh pindah kat bawah ni. Ha, dia boleh pindah kat depan ni. So, tak ada function untuk dia. Tak ada. Ha, sebenarnya dia untuk tolak spring ni. Dia duduk kat sini. Dia tolak spring ni. Bila ni tertekan, dia akan menolak. Dia akan tolak. Ya. Ah, dia akan tolak. Adjust, auto adjust. Ini pun tolak tak. Ya, so kali ni memang dengam-ngam duduk kat sini. Cuba teliti betul. Nampak bergerak eh? Ya, bergerak itu. Nampak? Betul. Inilah untuk auto adjust kereta ni original. Ya. So bila tak ada, ada jadi miss macam tu lah. Asalnya satu gigi dua gigi dah. Betul. Lepas tu dah jalan seminggu, satu gigi dua, tiga, empat, lima, ai. Jalan lagi kereta ni. Ya, betul. Ah, dah macam tak ada handbrake kan? Ha. Ah, so sekarang ni kita buat pemasangan balik. Okey man, sejarah aku pasang benda ni man eh. Aku rasa dekat 6 bulan aku tak pasang benda ni. Bagi laluan sikit cik. Bagi laluan sikit, okey boleh eh. So, kita boleh pasang balik seperti sedia kala. Kalau nak senang, ambil yang panjang dulu, letak kat sini. Okey, tak tahulah betul tak man eh. Kita letak tu kat sini. Itu tekan pump ni, pusing kat sini. Lepas tu, naikkan part lock dia ni.
Okey, alhamdulillah sikit lagi. Okey, barulah masuk lock atas ni. Dia sebenarnya dia kat atas sana ke kat sini man, kalau ikut lock. Dia sebenarnya atas ni kat sini sebab orang dulu pasang kat sini betul? Ha, hakikatnya kat lubang ni. Hakikat sebenarnya sebab dia nak tarik daripada depan, bukan tarik dari atas. Ya, ya, ya. Dia nak tarik. Okey, tepat auto adjust dia. Kalau orang salah, kita kena betulkan. Jangan kita ikut orang salah, kita pun ikut salah. Ya, ya. Salahlah. Kita jadi salah. Okey, sebab tu setiap apa yang kita buka kita kena tahu. Ha, bukan isu pandai, pandai tu tolak tepi dulu sebab sikit pun tak pernah pandai sebenarnya. Cuma tahu. Ha? Cuma tahu. Ha. Cuma pandai tapi itulah kita belajar lagi, sambil belajar. Okey, setiap pemasangan yang kita buat pun tengah belajar ke ni. Spring dia agak panjang sikit ni, agak ketat sikit. Dia tak macam spring yang original dia ataupun spring tu dah condemn sikit lah. Dah lama kena. Ha. Dia dah lama dia condemn. Iyalah. Kan? Cik dah lama, macam mana? Kuat lagi? Ha? Cik kuat lagi? Sekali. Alhamdulillah. Lah. Sekali boleh dah. Oh, sempat lagi dia. Okey, so cari takok dia, pegang kuat-kuat, tolak ke dalam. Jaga benda ni, jangan tengok-tengok sangat sebab dia boleh terpelanting. Mana mata? Man, apa ni? Rakaman tu masih dirakam? Ya. Masih dirakam. Okey, cantik. Takut terputus tak ada eh? Okey, cantik. So bawah ni, tengok bawah ni. Okey. Kalau nak susah, ada cara susah, tapi nak senang kau orang tarik sini sikit. Ini tarik sini sikit. Yang ni masuk bawah ni. Dan sini kau boleh tarik sini sikit. Baru orang pakai kata. Cara dia jadi senang banyak. Kalau tak spring tu dia jauh, macam tu lah susah jadi. Dia kena kat sini. Ah, dia dekat. Bila dia dekat, dia senang sampai. Tak ada masa sangat. Kadang-kadang orang pasang macam ni jadi buasi. Tahu? Ya, ya. Tapi pemain tak ada cas pun buasi tu. Okey, dah masuk lock. Lepas tu korang boleh ambil satu screwdriver, tolak daripada bawah. Tolak pada bawah. Settle. Nampak? So ni pembangunan lama. Dan satu lagi lock untuk ni. Satu lagi lock dekat sini. Kat sini man. Lama tak main benda ni, sampai lupa dah aku man. Okay, ngam. Jelas man gambar eh? Ni acik nak tolong share nanti ni kat kawan-kawan dia. Betul. Acik tolong share kan kan. Tadi kita cerita benda yang betul je. Ya, tak payah pening-pening kepala. Betul. Bila orang dah faham, ramai orang faham, dah jadi senang. Setiap kerja akan jadi mudah. Okey dah. Okey, tengok betul-betul eh. Ini auto dia eh. Ya. Cuba tengok pada atas man. Cuba tengok pada atas. Okey, sikit kiau eh. Sikit kiau. Nampak tak benda ni bergerak? Ya, betul. Nampak kan? Nampak. Nampak dia bergerak. Berat. Kan dia auto adjust. Betul? Betul. So, bila auto adjust. Nampak main lampu? Nampak eh? Okey. So, selalunya yang besi kecil tu dalam ni. Cuba tengok main. Besi kecil dalam ni. Besi kecil ni. Jangan sampai besi kecil tu tak ada pun lantak lah. Bukan kereta aku. Yeah, jangan yeah, macam tu. Yeah. Jangan macam tu. Betul. Bila barang tu tak lengkap, mesti ada masalah kat sistem handbrake ni. Betul. Sebab setiap fungsi yang dia buat spring ni, semua ada makna dia. Ni untuk lock dia. Washer ni untuk tak nak dia terkeluar. Betul? Yeah. Spring bawah untuk tak nak dia terbuka. Betul? Setiap fungsi yang dia buat tu cukup dah. Kita sebagai pemain, buka, pasang. Tak ada bagi tahu. Yeah, dia macam tu je. Yang jadi rumit sebab kita tak faham. Kenapa tak nak faham? Sebab dah rasa pandai. Kita dah rasa pandai. Mana ada manusia yang pandai kat dunia ni? Ya, betul. Betul? Macam sikit-sikit. Bagi tahu benda yang sikit tahu. Yang sikit tak tahu, sikit tak akan cerita kat orang. Sebab sikit tak tahu. Dia macam tu je. Bila pasang dah betul, adjust handbrake cun-cun, kiri kanan. Tapi kalau tengok bekas acik ni, bekas brake shoe pernah habis dulu. Betul? Pernah. Pernah. Brake shoe ni habis dulu sekali kan? Ya, benar. Besi dengan besi belaga kan? Ya, okey.
Kalau dia tak ada masalah bunyi, acik pakai je lah untuk jimatkan kos. Tapi kalau ada masalah bunyi, acik kena skim sebenarnya. Benda ni boleh skim. Tak perlu nak tukar baru seketul. Boleh skim. Boleh skim sebenarnya. Boleh skim, tak ada masalah. So sekarang ni sikit tunjuk contoh je. Okey, kalau macam ni dia free banyak. Betul? So kita adjust sampai tahap dia dah tak payah. Dia tak payah apa orang kata? Sampai ketat. So kalau kereta-kereta dulu dia ada satu lubang, betul? Dia boleh adjust crack crack crack, boleh adjust auto. Untuk kereta moden sekarang ni kebanyakannya handbrake dia auto adjust. Tapi auto adjust ni dia bukan perfect sebenarnya. Tapi dia boleh mengekalkan tempoh lebih lama daripada jangka hayat yang manual. Itu sebenarnya. Okey. So barang lama tolak tepi sebab kita tak pakai dah. Okey, faham eh? Okey. So kita nak adjust balik macam biasa sikit ajar tadi, tolak macam ni, tolak macam ni. Dia akan auto adjust. Auto keluar dah mati lah. Asalnya dia buat memang auto adjust. Dari asal betul lah. Asal betul. Pomen hanya boleh adjust bagi dia tepat sahaja. Okey. Kalau buang-buang part tu susah lah fikir nak cakap. Keluar takut sikit. Ya. Okey, masuk rumah dia kan. Okey dah. So bila kau nak adjust, kau boleh tarik macam ni. Dia akan bergerak auto. Oh, dia bergerak sendiri ya? Dia akan bergerak sendiri. Bila abang tekan brake, kan? Pump ni akan menolak. Pump kiri kanan ni. Tak ada, tak ada. Dia tak ada lubang pun. Sebenarnya, untuk moden-moden kereta tak ada dah. Bila korang pump, besi ni, dia akan terbuka tau. Tunjuk dekat sikit, man. Bila abang pump-pump ni, kan? Pump brake, kan? Dia akan terbuka, betul? Dia akan terbuka macam ni. Dia akan terbuka. Nampak tak besi tu dia akan bergerak? Nampak. Ada tak kita nak ambil screwdriver ni, kita congkir kat sini? Ada. Untuk apa? Tak tahulah. Untuk apa? Untuk merosakkan ni lah. Dia rosakkan benda ni. Kan nampak kan? Dia tolak sini, tolak. Untuk apa dia tolak ni? Memang kebanyakan dia tolak ke? Dia tolak macam ni. Dia gigi ni, dia buat ni memang, dia kecil. Bila kita kiau-kiau, mesti hancur. Mesti hancur. So bila kita salah cara adjust pun salah satu. Cara adjust macam Ziki ni pun boleh. Kalau seorang nak pump dalam kereta pun boleh. Ada dua cara. Bila pump ni tolak, dia akan auto adjust sampai dia fit. Bila dia fit, settle lah. Belah sana pun sama juga. Kita akan betulkan benda yang tak ada. So kita beli one set tadi, betulkan balik. Ni nanti pasang elok-elok belah sana, ikut law dia. Okey, memang ada besi ni. Selalunya besi kecil ni hilang. Besi kecil ni, besi ni. Besi ni hilang kalau kita perasan. Kalau besi ni hilang, mesti handbrake kita 2-3 hari, seminggu dua, lepas tu dia akan tinggi balik. Tu dia. Okey, macam biasa pemain Abik. Abik 18 eh. Okey, cik. Okey. Okey, terima kasih cik. Next time kita jumpa lagi. Jangan lupa untuk jangan lupa untuk masa hadapan. Masa hadapan. Lagi satu. Yang acik datang sini sebab apa tu? Sebab saya memang yakin dengan selawat. Yes, betul tu. Okey. Kalau tak berselawat, barangkali saya tak sini jugalah. Okey, dah selawat dah, settle eh? Okey. Al-Fatihah. Assalamualaikum.